mengalu-alukan hadir ke dalam majlis secara interaksi maya ini yang berbahagia Dr. Rosli bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia. Majlis juga turut menyambut mesra kehadiran silang maya sekalian melalui pelantar media sosial sedia ada. Sidang maya sekalian, majlis pada pagi ini Dimulakan dengan nyanyian tiga buah lagu iaitu lagu Negaraku, lagu Sabah Maju Jaya dan lagu rasmi Institut Pendidikan Guru Malaysia. Sidang maya diharap dapat menzahirkan rasa patriotisme dengan cara yang sopan dan terbaik. Mohon untuk duduk tegak dan bersedia.

Majlis merakamkan ucapan terima kasih atas bersatu hatinya sidang maya menghormati lagu-lagu rasmi sebentar tadi. Pantun Budi berangkap 8, majlis dibuka santun sapaan. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil amyai wal mursalin wa ala alihi wa ajma'in Yang berbahagia Dr. Rosli bin Yaakob Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia Yang berusaha Dr. Najamuddin bin Haji Bacorah Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Tawau Para pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Zon Sabah, semua timbalan pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Zon Sabah, semua ketua jawatan Institut Pendidikan Guru Kampus Zon Sabah, para penyampai ucap tama, pensyarah-pensyarah, para pembentang dan peserta seminar. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan sidang maya sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam IPG Kampus Tawau. Peneraju latihan pendidikan guru. Selamat datang ke Majlis Perasmian Pembukaan Seminar Penyelidikan -pendidikan, pendidikan Peringkat Kemasaan Zon Sabah Tahun 2022. Anjuran bersama Institut Pendidikan Guru Kampus Zon Sabah Para hadirin sekalian Bunga mawar cantik tersemat dipetik gadis di tepi titi Doa dibaca memohon rahmat Moga majlis sentiasa diberkati Majlis menghimpun ilmu pada pagi yang penuh barakah ini Turut ingin menghimpun dan memanjatkan doa kepada Rabbul Jalil Agar diberkati segala usaha yang telah dirangkai bersama-sama Untuk memertabatkan pendidikan di segala ruang dan masa Justru, marilah sama-sama kita menarah tangan dan mengaminkan doa yang akan dibacakan oleh Encik Hamli bin Saleh, Imam Masjid An-Nur, Institut Pendidikan Guru Kampus Tawau, majlis dengan hormatnya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم pada hari yang bersejarah ini Kami menzahirkan kesyukuran kehadratMu ya Allah di atas segala nikmat dan rahmat yang Engkau telah kurniakan kepada kami dapat kami hidup dengan aman dan makmur sejahtera dan bahagia dalam negara yang tercinta ini. Mudah-mudahan nikmat yang dikecapi ini akan terus Engkau kurniakan kepada kami. Kami juga bersyukur semua ya Allah Dengan limpah rahmat dan izinmu jua Dapat kami berhimpun di dalam ruangan yang bersejarah ini Bersempena dengan majlis perasmian pembukaan seminar penyelidikan pendidikan Peringkat Kebangsaan Zon Sabah tahun 2022 Anjuran bersama Institut Pendidikan Guru Kampus Zon Sabah iaitu Institut Pendidikan Guru Kampus Tawau Institut Pendidikan Guru Kampus Gaya Institut Pendidikan Guru Kampus Ken dan Institut Pendidikan Guru Kampus Keningau yang bertemakan solusi melalui penyelidikan. Kami memohon kepadamu Agar engkau berkatilah pertemuan kami dalam program ini dengan limpahan rahman dan rahimmu. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan program ini mendapat keredaan dan hidayahmu. Ya Hannan, Ya Manan, Ya Badi As-Samawati Wal-Ard, Ya Dhal jalal Wal-Ikram. Kepadamu Ya Allah, kami rafakkan agar engkau kurniakanlah kepada kami dan negara kami Malaysia ini nikmat perpaduan keamanan kesejahteraan kestabilan dan kemakmuran di dalam seluruh penghidupan kami untuk menjadi sebuah negara yang merdeka berdaulat dan bermaruah satukanlah azam dan tekad kami untuk hidup di negara kami yang tercinta ini sebagai satu sebuah keluarga yang bahagia berdasarkan kepada prinsip ta'aruf saling mengenali tarahum saling menghormati tafahum saling bersefahaman ta'awun saling tolong-menolong dan takaful saling melindungi jadikanlah kami sebagai sebuah negara yang termaktub di dalam kalammu yang suci baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur sebuah negeri yang aman lagi sejahtera dan mendapat pengampunanmu ya allah ya alim ya qadiyal hajat ya allah ya tuhan kami tanamkanlah sifat-sifat terpuji dalam diri kami agar budaya kerja berkualiti menjadi amalan kami dan supaya kami sentiasa berusaha melakukan penambahbaikan dalam kerja seharian demi kemajuan organisasi masyarakat agama dan negara engkau sematkanlah ke dalam diri kami ya Allah rasa tanggungjawab atas setiap tugas yang diamanahkan kepada kami untuk dilaksanakan Allahumma ya Hafiz ya Alim dengan rahmatmu jua kami pohonkan ya Allah peliharalah kami para pemimpin kami dan negara kami jauhkanlah daripada kami segala bala bencana penularan penyakit peperangan perbalahan di kalangan kami dan apa jua musibah dan kemudaratan yang tidak dapat kami hadapi kecuali dengan izin dan bantuan serta pertolongan jua ya Allah. Kukuhkanlah taat setia di antara kami, rakyat dan pemimpin kami untuk kami menjadi sebuah warga negara yang cintakan perpaduan, kedamaian, keadilan, integriti dengan penuh kebijaksanaan. Ya Allah, Ya Tuhan kami, jadikanlah perhimpunan kami ini sebagai satu perhimpunan yang dirahmati dan perpisahan kami pula selepas ini sebagai satu perpisahan yang diberkati dan dilindungi. Dan janganlah engkau jadikan pada diri kami ini dan mereka yang bersama kami kebinasaan dan menyingkirkan kami dari memperolehi rahmat. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين وبالله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته منا ومنكم تقبل يا كريم Majlis merakamkan ucapan terima kasih. Hadirin sidang maya yang dikasihi, kita teruskan lagi acara dengan bersama-sama mendengar ucapan alu-aluan yang akan disampaikan oleh yang berusaha Dr. Najamuddin bin Haji Bacora, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Tawau. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Bismillahirrahmanirrahim. Yang dihormati Dr. Rosli bin Yaku, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia, yang berusaha semua pengarah IPG Kampus seluruh Malaysia, turut berusaha Dr. Lina Binti Thomas Alayas Tupang, Timbalan Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Tawau, semua timbalan-timbalan pengarah IPG Campus seluruh Malaysia pensyarah, pensyarah kanan, pensyarah cemerlang, para pensyarah, pegawai-pegawai pengurusan dan ahli kumpulan pelaksana dan seterusnya para pembentang seminar penyelidikan pendidikan peringkat kebangsaan Zon Sabah tahun 2022 yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Pertama-tama, sama-sama kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia dan keizinan kita dapat bersama-sama di dalam seminar penyelidikan pendidikan peringkat kebangsaan Zon Sabah tahun 2022 dengan tema solusi melalui penyelidikan anjuran bersama Institut Pendidikan Guru Kampus Zon Sabah tahun 2022. Dalam kesempatan ini, kami ingin merakamkan setinggi penghargaan terima kasih kepada yang berbahagia, Dr. Rosli bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia yang sudi merasmikan seminar kita pada kali ini. Penghargaan terima kasih juga diberikan kepada Dr. Muhammad Nasruddin bin Basra, Timbalan Rektor Pusat Perancangan Penyelidikan dan Inovasi, serta Dr. Gertrude Jok, pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Gaya Kota Kinabalu Sabah kerana sudi menerima jemputan kami sebagai penyampai ucap utama satu dan penyampai ucap utama dua. Mudah-mudahan apa yang akan disampaikan di dalam ucap utama satu dan dua ini akan memberi manfaat kepada kita semua selaku penyampai ilmu kepada para pelajar khususnya dan juga kepada para pembentang amnya. Tidak lupa juga terima kasih bagi kepada para pembentang yang menyertai Seminar Penyelidikan Pendidikan Pekat Kebangsaan tahun 2022 pada kali ini. Ya, sesungguhnya dengan penyertaan para doktor, tuan-tuan dan puan-puan di dalam seminar ini, mudah-mudahan ilmu yang dikongsikan bersama-sama melalui hasil penyelidikan akan memberi manfaat kepada dunia pendidikan yang kita sedia maklum begitu banyak permasalahan ataupun isu-isu yang berkaitan dalam dunia pendidikan yang perlu ditangani. Ya, sesungguhnya juga dengan kehadiran para pembentang walaupun ha, seminar pada kali ini dijalankan secara dalam talian namun ia yang memberi motivasi kepada kami khususnya di IPD Kampus Tawang untuk menghancurkan seminar-seminar pada masa akan datang. Di dalam kesempatan ini juga saya ingin merakamkan setinggi penghargaan terima kasih kepada rakan-rakan pengarah IPG Campus Zon Sabah kerana memberi peluang kepada IPG Campus Tawal untuk menjadi host utama kepada seminar pada kali ini. Untuk makluman yang berbahagia, Timbalan Rektor Kanan dan juga para audiens semula, seminar penyelidikan pendidikan peringkat kebangsaan Zon Sabah merupakan pengancuran seminar pada setiap tahun yang dijalankan ataupun dihoskan secara bergilir antara empat kampus di Sabah ini dan pada tahun 2022 IPG Kampus Tawau telah diberi kepercayaan untuk menganjurkan seminar pada kali ini. Ya terima kasih banyak-banyak kepada semua rakan pengarah IPG Kampus Zon Sabah ya, atas kepercayaan yang diberikan ini mudah-mudahan uh, Kepercayaan dan tanggungjawab yang diamanahkan kepada kami kami dapat laksanakan dengan sebaik mungkin. Ya mudah-mudahan seminar kali ini akan lebih baik daripada seminar pada masa-masa pada masa yang lalu. Ya di dalam kesempatan ini juga saya ingin merakamkan setinggi penghargaan terima kasih kepada seluruh ahli jawatan kuasa pelaksana seminar penyelidikan pada kali ini yang diketuai oleh uh, Dr Abdul Hamid bin Abdul Rahim Ketua Jabatan Jabatan Perancangan Penyelidikan dan Inovasi Institut Pendidikan Guru Kampus Tawau bersama-sama seluruh ahli jawatan kuasa sama ada terdiri daripada warga IPG Kampus Tawau maupun warga IPG Kampus Zon Sabah semuanya ya tanpa komitmen tanpa kerjasama daripada uh, seluruh ahli jawatan kuasa sesungguhnya seminar penyelidikan pada kali ini tidak dapat dilaksanakan dengan baiknya. Ya, terima kasih banyak banyak. Semudah mudahan apa yang telah dicurahkan uh, selama beberapa bulan ini akan memberi manfaat juga kepada uh, seluruh uh, para pendengar kita pada dua hari seminar ini dijalankan. Terima kasih banyak banyak. Ya, uh, sebelum saya mengakhiri ucapan aluan-aluan ini sekali lagi bagi pihak IPG Kampus Tawau dan seluruh warga IPG Kampus Zon Sabah, kami ingin merakamkan setinggi penghargaan. Terima kasih kepada yang berbahagia, Dr. Rosli Bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia, kerana sudi merasmikan seminar penyelidikan pendidikan peringkat kebangsaan pada kali ini. Ya, Mudah-mudahan penganjuran seminar ini akan terus dilaksana pada masa-masa akan datang. Terima kasih juga sekali lagi kepada semua yang terlibat sama ada secara langsung maupun tidak langsung di dalam penganjuran seminar ini. Mudah-mudahan penganjuran seminar selama dua hari ini akan berjalan lancar dan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh santun tutur susun susunan manis wajah senyum senyuman elok pekerti idam-idaman majlis merakamkan rasa terima kasih atas ucapan yang berusaha doktor pengarah itu tadi sidang maya yang dimuliakan seterusnya marilah pula kita mendengar amanat dan panduan hikmah Daripada ucapan perasmian pembukaan Seminar Penyelidikan Pendidikan Peringkat Kebangsaan Zon Sabah tahun 2022 anjuran bersama Institut Pendidikan Guru Kampus Zon Sabah. Ucapan perasmian pembukaan ini akan disempurnakan oleh Yang Berbahagia Dr Rosli bin Yaku, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia. Majlis dengan penuh takzim dan sukacitanya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam perpaduan kepada Malaysia. Terima kasih Puan Cara Majlis yang berbahagia Dr. Rosmini binti Kuala, Rektor IPTN yang berusaha Dr. Najamuddin, Haji Bapura, pengarah IPT, Kampus Tawau, pengarah-pengarah dan timbalan-timbalan pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Sungai Sabah, Ketua-Ketua Jabatan, para pembentang dan peserta seminar, tuan-tuan dan puan-puan sedang hadiri yang saya hormati sekalian. Bersyukur kita sadar Allah SWT kerana dengan lipah perkenan yang dua dapat kita berhimpun dalam majlis ini bagi menyempurnakan seminar penyelidikan pendidikan tingkat Bahasa Sabah tahun 2022 majlis yang penuh bermakna ini adalah pemuncak usaha berterusan jabatan penyelidikan dan inovasi profesionalisme keguruan institut pendidikan guru kampus dalam memupuk dan menerapkan amalan penyelidikan dalam kalangan warga institut pendidikan khususnya dan pendidikan secara amnya. Saya mengambil kesempatan di sini ingin mengakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan kepada Institut Pendidikan Guru Perinsat Tuan Sabah khususnya IPG Campus Tawal sebagai tuan rumah dan berjaya menzahirkan kerjasama dalam mengadakan seminar penyelidikan pendidikan hingga kebangsaan Sabah bagi tahun ini. Tuan-tuan dan puan sedang hadirin, pendidikan pada hari ini semakin berkembang pesat dengan kemunculan beberapa trend baru antara lain yang bersifat globalisasi, bermobiliti dan memiliki evolusi khususnya dalam aspek pembelajaran dan pengajaran. Impaknya senario pendidikan ini menjadi lebih bersifat antarabangsa, tidak jumut dan bercirikan hubungan jaringan yang berasaskan kepada kolaboratif dan komplementari. Justru bagi memenuhi ciri keperluan pendidikan abad ke-21, satu wahana ilmu yang paling praktikal dan berkesan ialah melalui seminar penyelidikan pendidikan kebangsaan 2022 yang berjaya dianjurkan oleh IPG Kampus Tawau, Diharapkan seminar penyelidikan pendidikan kebangsaan ini akan memakinkan lebih ramai pesarah IPG guru dan wakil pendidik melibatkan diri dalam bidang penyelidikan seterusnya memberi impak yang positif terhadap peningkatan kualiti pendidikan secara keseluruhannya. Tuan-tuan -puan dan puan-puan sedang hadirin, kita yakin penyelidikan adalah medium terbaik untuk meneroka dunia ilmu yang tiada batasnya. Di samping itu, penyelidikan juga menawarkan pengalaman yang paling bermakna yang membolehkan individu pengkaji belajar dan merenung serta membuat refleksi terhadap apa yang dikaji melalui dapatan-dapatan langsung dan secara tidak langsung. Pengalaman yang sebegini pula dapat dikongsi bersama-sama dengan warga pendidik untuk memantapkan lagi ilmu pedagogi dan jadi asas kepada pengajaran dan pembelajaran di belajar. Oleh itu, marilah kita sama-sama bertekad untuk menghiasi wang-wang kemajuan yang hanya boleh dicapai dengan ilmu dan pengetahuan yang ditimbul melalui ilmu al Hadirin dan hadirat yang dikasihi sekali sekali air buah sekali pantai berubah. Demikian perumpamaan yang sangat sinonim dengan konsep perubahan. Untuk maju, manusia perlu sentiasa, sentiasa kekal di hadapan menerajui perubahan sesuai dengan transformasi pendidikan masa kini yang sedang berhadapan dengan dua cabaran. Iaitu yang pertama, menyediakan murid-murid kita dengan pendidikan yang berkualiti yang dapat membangun minda dan sasiah anda itu boleh berhadapan dengan cabaran. Untuk memelihara keharmonian dan kestabilan negara, dan cabaran yang kedua pula melakukan perubahan dan uh, pembaharuan struktural terhadap dunia pendidikan. Berasaskan kepada satu model yang baru yang berterusan uh, yang berteraskan kepada kreativiti dan inovasi. Maka melalui amalan pendidikanlah cabaran jatuh pendek dan jatuh pandang ini akan mampu diubah menjadi lebih baik dan lebih bermanfaat serta mempunyai nilai yang lengkap dari segi akademik dan estetik. Hal ini bermakna penyelidikan mendasari ilmu secara terpinci dapat memanipulasikan bukti secara kreatif, inovatif dan terperinci untuk menjana strategi pendekatan keadaan dan teknik penyampaian ilmu yang lebih berkesan, relevan dan mantap. Sedang ini yang saya hormati sekalian, dalam usaha menjana perubahan melalui elemen penyelidikan, kita perlu memastikan dia berjalan dengan laluan serta landasan hakikat yang sebenar, iaitu mendepati abad ke-21 solusi melalui penyelidikan sebagai tema seminar penyelidikan pendidikan pada kali ini merupakan pilihan yang tepat dan berhemat. Melalunya kita akan menyedari bahawa susah menambah baik kualiti pendidikan perlulah selari dengan momentum modernisasi dan komunisasi. Kita sewajarnya menjadikan penyelidikan satu tanggungjawab yang membolehkan kita mengoptimumkan diri dan memainkan peranan sebagai pendidik yang cekat dan berkesan, responsif, luas dan dedikasi serta berani mengubah dan berubah. Ini merupakan sebab utama kenapa kita perlu mengembeling tenaga dan usaha untuk menjadikan penyelidikan sebagai satu amalan membudaya. Ingatlah generasi hari esok kita tahu bahawa kegemilangan negara masa kini turut dicapai dengan usaha-usaha penambahbaikan melalui kerja-kerja penyelidikan dan inovasi. Hadirin dan hadirat yang saya kasih ini, ibarat berjalan telah nampak dan lainnya sudah terang lagi bersubuk yang celik menunjuk arah yang buta dipimpin tangan. Suka saya menyeru setelah melihat daripada pelbagai perspektif tentang pentingnya amalan penyelidikan ini, marilah kita sama-sama menjadikan penyelidikan ini sebagai satu budaya yang akan kita wariskan kepada anak bangsa kita pulang. Tinggalan budaya dan ulang ketemadunan dan mematabatkan kemanusiaan. Budaya menjadi semangat dan kebanggaan kepada pewaris bangsa Malaysia. Syabas dan tahniah kepada pihak penganjur iaitu IPG Campus iaitu Sabah namanya, dan IPG Campus Tawau khususnya kerana berjaya menganjurkan seminar ini dan berharap ianya akan memberikan manfaat kepada pelbagai, pelbagai pihak. Semoga seminar ini akan terus membuka orang kita dengan input, idea dan dapat memperkukuhkan komitmen kita untuk terus memberikan perkhidmatan yang berkualiti tinggi, tinggi dan memberi tempat yang diperlukan berkesan kepada warga pendidik keseluruhannya. Ayat kata, hayati dan fahami serta telusurilah nilai ilmu yang tersurat dan tersirat sepanjang persidangan ini. Semoga wacana ilmu ini dapat memberikan bukan setakat sesuatu yang baru tetapi juga sesuatu yang dapat menjangkau masa depan. Hadirin yang dikasihi dengan penuh harapan dan optimisme dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim saya merasmikan seminar penyelidikan pendidikan pencak kebangsaan Sabah tahun 2022 bagi Sun Sabah pada tahun ini wabillah tapi wal hidayah wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sekian terima kasih Nyur Gading Puncak Mahligai Sayang Ketupat Berisi Inti Ucapan pesanan indah bernilai akan sentiasa kekal di hati. Alhamdulillah, majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berbahagia Dr Timbalan Rektor Kanan atas ucapan perasmian itu tadi. Majlis turut menyampaikan sekalung penghargaan atas kesudian beliau hadir menyantuni majlis ini bersama-sama kita semua. Silang maya yang saya muliakan, meneruskan acara pada pagi ini, kita bersama-sama pula menyaksikan persembahan montaj Seminar Penyelidikan Pendidikan Peringkat Kebangsaan Zon Sabah tahun 2022. Dipersilakan. majlis mengucapkan terima kasih. Sidang hadirin warga intelektual sekalian. Seminar penyelidikan pendidikan peringkat kebangsaan Zon Sabah tahun 2022 akan dimulakan dengan sesi ucap pertama satu yang akan disampaikan oleh yang berusaha Dr. Muhammad Nasruddin bin Basar, Timbalan Rektor Pusat Perancangan Penyelidikan dan Inovasi Institut Pendidikan Guru Malaysia. Beliau akan menyampaikan ucap tamai yang bertajuk Idea Baharu dalam Penyelidikan Wadah Solusi dan Resolusi. Untuk itu, saya dengan sukacitanya menyerahkan majlis kepada Dr. Haji Nordin bin Bula, Pensyarah Kanan Jabatan Ilmu Pendidikan IPG Kampus Tawau selaku moderator bagi mengendalikan sesi ucap tamai ini dengan hormatnya dipersilakan. Terima kasih pengurusi majlis seminar penyelidikan pendidikan peringkat kebangsaan Azon Sabah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam keluarga Malaysia dan salam kemesraan Institut Pendidikan Guru. Kampus uh, Zon Al Sabah Yang berbahagia Dr. Rosli Bin Yaakob Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia Yang berbahagia Dr. Muhammad Nasruddin Bin Basar Timbalan Rektor Pusat Perancangan Penyelidikan dan Inovasi Institut Pendidikan uh, Guru Malaysia Yang berusaha Mengarah pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Timbalan-timbalan pengarah IPG Kampus Ketua-ketua jabatan Ketua-ketua unit Para pensyarah IPG Para pegawai-pegawai pendidikan Guru-guru Pembentang-pembentang seminar penyelidikan Tuan-tuan serta puan-puan sekalian Terlebih dahulu Saya ingin mengucapkan Syukur alhamdulillah kerana dengan limpah dan kurnianya maka kita dapat bersama-sama berhimpun pada pagi yang mulia ini untuk menjayakan program seminar penyelidikan pendidikan peringkat kebangsaan Azon Sabah tahun 2022 atau dikenali dengan kependekan Sepzone 22 bermula dari 26 hingga 27 Oktober tahun 2022 anjuran bersama IPG Campus Zon Sabah. Pertemakan solusi melalui penyelidikan dilaksanakan secara dalam talian. Hadirin yang dihormati sekalian, saya Dr. Haji Nordin bin Haji Bula bertindak sebagai moderator akan mengendalikan sesi ucap utama ini. Ucap utama yang akan disampaikan oleh Dr. Muhammad Nasruddin bin Basar selaku Timbalan Rektor Pusat Perancangan Penyelidikan dan Inovasi bertajuk Idea Baharu dalam Penyelidikan Wadah Solusi dan Resolusi sebentar lagi. Hadirin yang dihormati sekalian, dewasa ini isu berkaitan pendidikan bukanlah satu isu yang baharu. Malah isu pendidikan sering kali diperkatakan dan diperdebatkan dalam media masa lantaran kepentingannya dalam memenuhi tuntutan dan keperluan global masa kini. Justru bicara seminar ini adalah untuk menyelami isu-isu pendidikan dengan lebih mendalam dan meneroka bagaimana cabaran ini dapat diatasi sesuai dengan tema seminar perbincangan pada pagi yang diadakan selama dua hari ini. Pada dasarnya, seminar ilmiah seperti ini sangat penting dan menarik untuk kita ikuti kerana banyak sekali informasi atau maklumat yang akan kita perolehi daripada para pembentang yang bijaksana. Sebelum yang berbahagia Dr. Muhammad Nasruddin bin Basar, Timbalan Rektor Pusat Perancangan Penyelidikan dan inovasi membicarakan tajuk Idea Baharu dalam Penyelidikan Wadah Solusi dan Resolusi Dengan lebih mendalam Terlebih dahulu mari kita berkenalan Dengan memaklumi biodata Dr. Muhammad Nasruddin Bin Basar Dr. Muhammad Nasruddin Bin Basar Telah memulakan kerjaya sebagai Guru pada tahun 1987 Beliau berkelulusan uh, Dr. Falsafah dalam bidang penilaian kurikulum dan program pendidikan daripada Universiti Malaya. Beliau pernah bertugas sebagai pensyarah di IPG Campus Ken Sabah. Kemudian bertugas sebagai penolong pengarah dan kemudian sebagai ketua penolong pengarah di bahagian pendidikan guru atau dikenali sebagai BPJ. Kementerian Pendidikan Malaysia. Beliau merupakan mantan timbalan pengarah IPG Kampus Dipoh sebelum bertukar ke Institut Pendidikan Guru Malaysia Cyberjaya sebagai timbalan rektor Pusat Perancangan, Penyelidikan dan Inovasi Institut Pendidikan Guru Malaysia sehingga kini. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian, beliau juga terlibat dengan pelbagai penyelidikan di peringkat kebangsaan berkaitan guru-guru permulian, permulaan, pensyarah-pensyarah IPJ, guru-guru sekolah dan juga isu-isu yang berkaitan dengan pendidikan. Beliau juga sangat aktif membentangkan kertas kerja, kertas-kertas penyelidikan dalam seminar di peringkat kebangsaan dan juga antarabangsa. Beliau juga merupakan pencetus utama dan pemangkin ke arah menyemarakkan budaya penyelidikan dan inovasi berdasarkan go global merupakan motto beliau. Dengan itu, sukacitanya saya mempersilakan Dr. Nas bin Basar untuk menyampaikan bicara ucap utama dalam seminar penyelidikan pendidikan peringkat kebangsaan Zon Sabah. Dengan itu, saya persilakan Yang berusaha Dr. Najamuddin Bacora, pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Tawau. Yang berusaha Datin Dr. Rusinah Bt Edinin, Timbalan Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Ken. Yang berusaha Dr. Gertrude Jok, pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Gaya. Yang berusaha Encik Doti Bin Asing, pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Keningau. Yang berbahagia pengarah-pengarah IPG Kampus timbalan-timbalan pengarah IPG Campus, pegawai-pegawai IPGM, pensyarah-pensyarah IPG, pegawai pendidikan, guru-guru serta pembentang-pembentang seminar yang saya kasihi sekalian. Seterusnya sidang hadirin yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya amat berbesar hati kerana dijemput untuk bersama-sama dengan para hadirin sekalian untuk menyampaikan ucap pertama sempena Seminar Penyelidikan Pendidikan Perangkat Kebangsaan Zon Sabah tahun 2022 atau secara, secara ringkasnya SEP Zon 22. Saya dipahamkan SEP Zon 22 kali ini merupakan kerjasama antara empat institusi pendidikan guru kampus Zon Sabah. Sabas dan taniah kepada semua atas kerjasama strategik ini. Diharapkan kerjasama ini dapat diteruskan lagi dalam program-program pada masa hadapan. Pelaksanaan seminar mengikut zon ini sewajarnya dicontohi oleh IPG-IPG dari zon lain agar dapat mengeratkan ukuah serta keinginan untuk mengadakan pelbagai program secara kolaboratif dengan pelbagai institusi pendidikan yang lain. Para hadirin sekalian, izinkan saya mengambil peluang ini untuk menyentuh tentang idea baru dalam penyelidikan, wadah, solusi dan resolusi. Aktiviti penyelidikan telah menjadi agenda penting dalam pembangunan pendidikan negara. Ini adalah kerana melalui penyelidikan, ilmu atau pengetahuan baru dapat diketahui dan diperolehi. Ilmu ini apabila disaibarkan dan dikongsi melalui penulisan mampu mewujudkan a learning society. Namun apabila disebut penyelidikan, kebanyakan guru dan para pensyarah berpendapat ia adalah suatu yang agak tinggi dan sukar dilaksanakan. Bagi mereka, penyelidikan adalah aktiviti yang hanya dibuat oleh profesor dan penyelidik penyelidik universiti sepenuh masa. Ini adalah persepsi yang sentiasa wujud dalam penyelidikan tradisi. Ini mungkin ada kebenarannya bagi penyelidikan tradisi. Penyelidikan teoretikal dan penyelidikan aplikasi lebih memerlukan kesahan yang tinggi dan digunakan untuk membuat suatu generalisasi. Berbeza dengan penyelidikan peringkat sekolah ia hanya memerlukan kesahan dalaman dan spesifik kepada keadaan semasa dan setempat. Ia bertujuan untuk menyelesaikan masalah tertentu dan bukan untuk membuat generalisasi. Penyelidikan di sekolah biasanya hanya berbentuk kajian tindakan. Namun pada masa kini yang menariknya penyelidikan tidak sahaja boleh dilaksanakan di bilik darjah sahaja. Dengan penglibatan pelbagai pihak yang berkepentingan, stakeholders, penyelidikan seiring dengan revolusi 4.0 telah dilaksanakan dengan konsep idea baru. Antara yang boleh terlibat adalah SISC Plus, JPN, institusi swasta, ibu bapa, masyarakat setempat dan sebagainya. Kajian edi baru melibatkan komuniti yang lebih besar selain daripada guru dan murid-murid. Pada masa yang sama, idea baru bidang kajian bukan sahaja dalam konteks dalam bilik darjah. Malah kajian diperluaskan lagi kepada penyelidikan seperti keusahawanan pendidikan, rimbagogi, gamifikasi, strategi pengajaran orang asli, dan amalan terbaik pengajaran di sekolah. Para hadirin sekalian, terdapat juga kajian idea baru yang merentas bidang seperti TVET dari aspek sistem sosioekologi. Misalnya kajian pelaksanaan program pendidikan sekolah pesisir pantai bersama Jabatan Alam Sekitar. Antara idea baru yang boleh diberikan perhatian seperti kajian penyediaan dan pembangunan kit pembelajaran kepada murid yang dikategorikan OKU penglihatan. Sumbangan kajian ini akan memberi kefahaman dan kesedaran kepada ahli masyarakat tentang kepentingan dalam memahami keadaan dan keperluan pendidikan yang pelbagai. Walau apapun idea baru dan tahap penglibatan di dalam penyelidikan, tujuan pelaksanaannya tetap sama iaitu untuk memperbaiki mutu implementasi sistem pendidikan yang boleh memberi kesan sama ada kepada guru dan juga murid. Misalnya, kajian berkaitan produk pengajaran dan pembelajaran tidak lagi berfokus kepada entiti kebekersanan sahaja. Malah, pengkaji kini boleh meneroka perspektif lain seperti kebolehgunaan kesesuaian dan kecekapan ke arah penjanaan ekonomi. ED baru juga telah diperluaskan lagi dalam metodologi kajian. Berbeza dengan penyelidikan tradisi, penyelidikan di peringkat sekolah biasanya berbentuk kualitatif dan melibatkan hanya statistik asas seperti frekuensi dan min. Dengan itu, penyelidikan tradisi adalah lebih mudah bagi guru. Namun pada masa kini, penyelidikan telah mula beralih ke metod yang lebih baru seperti kaedah Fuzzy Delphi dan PLS-SEM. Metodologi kajian di sekolah sebelum ini rata-rata lebih kepada keberkesanan ABM. Namun teknik baru kajian ini telah memberi nafas baru dalam penyelidikan di sekolah. Hal ini kerana metodologi ini adalah lebih stabil dan boleh diadaptasi dalam pelbagai lapangan kajian. Sebagai contoh, teknik fuzzy delphi sesuai digunakan dalam bidang melibatkan perancangan sekolah dan IPG, pembangunan kurikulum dan juga pembinaan model pembelajaran bahasa Dasan, Da Kadazan Dusun. Hadirin sekalian, Dunia pendidikan kini berdepan dengan generasi yang dikategorikan sebagai pengguna teknologi digital dan terbuka dengan penggunaan prasarana cyber yang mantap serta berkeupayaan dalam memenuhi permintaan industri negara. Generasi ini konsisten mencuba pelbagai bidang untuk mengembangkan kemahiran, minat dan bercita-cita tinggi. Oleh itu, teknologi dalam pendidikan merupakan dua perkara yang berbeza akan tetapi menjadi keperluan untuk membentuk kesepaduan dalam pendidikan di era industri revolusi 4.0 atau IR 4.0 Revolusi industri 4.0 ini menandakan kemunculan sistem physical cyber melibatkan keupayaan baru sepenuhnya bagi manusia mesin dan kaedah baru teknologi. Justru, perkembangan idea baru bidang kajian berteraskan teknologi dalam pendidikan dan pendidikan melalui penggunaan teknologi harus disepadukan. Hal ini dapat menjadikan masyarakat yang dicita-citakan seperti mana yang terkandung dalam falsafah pendidikan negara dapat direalisasikan khususnya yang memfokuskan perkembangan pendidikan terhadap penerapan nilai dan kemenjadian murid. Antara idea baru penyelidikan pendidikan revolusi 4.0 yang mempunyai prospek yang besar adalah kajian mengenai manfaat drone di dalam semua pengajaran dan pembelajaran. Sebagai contoh, rakaman drone yang lebih jelas, menarik dan terkini tentang peninggalan tamadun dan peradaban Mesir Purba. Dengan teknologi ini, murid merasai seakan berada di lokasi berkenaan kerana drone memberikan pandangan mata burung, bit eyes view dari pelbagai sudut yang dikendaki. Pelajar perlu berada di Mesir untuk melihat sendiri sungai Nil yang menjadi lokasi penempatan awal manusia secara menyuruh. Rakaman ini akan memudahkan pembelajaran dan memberi gambaran seolah-olah pelajar berada di sana di tiap sudut yang dipaparkan. Selain itu, kajian teknologi seperti sistem smartboard yang terdiri daripada papan kenyataan pintar yang dibangunkan untuk mengantar notis yang dikendaki dengan serta-merta ke paparan menggunakan modul transceiver wifi yang disambungkan dengan paparan microcontroller non MCU kos rendah. Begitu juga dengan teknik pengajaran melalui Google Classroom yang disediakan secara percuma dan lebih efektif penggunaannya dalam pengajaran dan pembelajaran. Penggunaan pelantar ini membolehkan para pendidik membangunkan sendiri bahan serta memperolehi bahan yang menerapkan teknologi terkini seperti augmented reality AR ER, dan virtual reality VR. Strategi pemusatan murid dapat diolah dan dicapai dengan baik secara tidak langsung menggalakkan serta meningkatkan independent learning. Para hadirin sekalian, apabila usaha ke arah penyelidikan idea baru ini telah dibuat, maka akan terbentuklah satu budaya penyelidikan dalam kalangan pendidik terutama mereka yang berada di barisan hadapan dalam pengajaran pembelajaran iaitu guru. Oleh itu, kita perlu mengenepikan anggapan bahawa hasil daripada penyelidikan tidak relevan dengan pengajaran dan pembelajaran. Guru perlu elakkan mempunyai fikiran yang tertutup dan menganggap apa yang selalu diamalkan adalah betul dan tidak perlu dibuat perubahan pandangan mereka jauh ke hadapan seperti kata newton if i can see further then most of the time it is because i have stood on the shoulder of giant para hadirin sekalian di sini saya ingin mencadangkan supaya budaya penyelidikan diberi pendedahan sejak dari awal lagi supaya ia menjadi satu budaya di sekolah saya mencadangkan agar seorang guru melaksanakan penyelidikan tindakan sekurang-kurangnya satu kajian dalam setahun. Kempen 111 yang membawa makna satu guru, satu tahun, satu kajian perlukan perlu diwawarkan oleh pemimpin sekolah. Tujuannya adalah supaya mereka lebih peka dengan masalah dalam bidik darjah dan bersama-sama untuk menyelesaikan perkara ini bersama-sama tanpa hanya menyerahkan tugas kepada pihak lain. Justru pada setiap tahun kaedah dan strategi pengajaran akan berubah-ubah mengikut situasi dan tahap murid-murid di samping meningkatkan minat murid-murid terhadap mata pelajaran. Guru besar perlu menggalakkan setiap guru untuk membentang dapatan mereka kepada rakan sejawat yang lain. Dengan cara ini juga sesi perbincangan akan diadakan dalam dan isu tersebut dibincangkan dengan lebih mendalam serta cadangan dan idea baru dikemukakan supaya guru yang menyelidik itu mendapat maklum balas positif dan negatif terhadap kajiannya. Ini bermakna penyelidikan tindakan yang dijadikan sebagai tugasan di Institut Pendidikan Guru telah dapat melatih bakal-bakal guru untuk menjadi mahir dari semasa ke semasa untuk menjalankan penyelidikan tindakan. Apabila mereka keluar mengajar kelak, tiada timbul isu guru kurang mahir dalam menyelidik kerana telah diberi latihan dan bimbingan yang cukup semasa belajar rasionalnya cadangan saya ini ialah untuk melahirkan guru-guru yang menyelidik agar dapat membantu meningkatkan mutu pendidikan di negara kita. Selain itu, saya juga mencadangkan kursus metodologi penyelidikan dan penulisan yang lengkap ditawarkan secara khusus dalam perkhidmatan semasa musim cuti sekolah. Pensyarah-pensyarah IPG dan nazir kanan yang aktif terlibat dalam penulisan kajian boleh turun ke sekolah untuk memberi bimbingan kepada guru-guru yang baru. Selain memberikan bimbingan dan panduan bagi guru menjalankan penyelidikan, pensyarah-pensyarah juga berupaya menyebarluaskan hasil penyelidikan secara profesional dan membentuk satu budaya perkongsian pengalaman profesional melalui landasan yang betul. Guru-guru perlu meningkatkan kemahiran penggunaan ICT khususnya perisian berkaitan analisis dapatan data supaya aktiviti penyelidikan dapat dilaksanakan dengan mudah dan lancar. Hal ini adalah untuk memastikan pemprosesan maklumat dan data penyelidikan boleh dilakukan dengan cepat dan mudah serta menjimatkan masa guru Sekurang-kurangnya, satu perisian penyelidikan seperti SBSS, Enertis, EtilisTI, Envivo perlu dikuasai oleh setiap orang guru Sokongan dan bantuan dalam bentuk keuangan perkhidmatan nasihat atau bimbingan dan latihan atau kursus kepada penggunaan perisian perlu dilakukan secara berterusan dan bersungguh-sungguh Para hadirin sekalian, kualiti seorang guru itu terletak kepada peningkatan kualiti profesionalisme para guru itu sendiri. Justru pengetahuan dan kemahiran dalam penyelidikan pendidikan merupakan salah satu unsur pembangunan profesionalisme guru yang dapat meningkatkan kualiti guru. Dengan menjalankan penyelidikan, guru dapat memperkasakan kepribadian, ke keintelektualan dan kepimpinannya terutama dalam menjalankan tugas sebagai pendidik. Sebelum saya mengakhiri ucapan ini, sekali lagi saya ucapkan setinggi-tinggi tahniah dan syabas kepada para pendidik atas kejayaan mereka sebagai pembentang kajian sempena seminar penyelidikan pendidikan peringkat kebangsaan Zon Sabah tahun 2022 atau secara ringkasnya SEP Zon 22. Di kesempatan ini, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua dan marilah bersama-sama kita menggunakan segala peluang dan ruang yang ada untuk melakukan penambahbaikan yang berterusan ke arah kebaikan generasi masa hadapan kita. Besarlah harapan saya agar semua yang hadir akan dapat manfaat dari seminar ini sentiasa memperbaiki dan meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran gunakanlah ilmu peluang dan kemahiran yang anda peroleh dalam seminar ini sebagai modal untuk membina kejayaan yang lebih mantap di masa hadapan sekian saya akhiri penyampaian ucapan utama saya pada pagi ini dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh sekian dan terima kasih Alhamdulillah, sangat menarik ucap utama yang disampaikan oleh Dr. Muhammad Nasruddin bin Basar tadi. Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, terdapat beberapa intisari-intisari yang boleh disimpulkan hasil daripada ucap-ucap ucap utama tadi. Yang pertama, beliau menyatakan melalui penyelidikan secara meluas dilaksanakan, ilmu atau pengetahuan baru dapat diketahui dan diperolehi. Ilmu ini apabila disebarkan dan dikongsi melalui penulisan mampu mewujudkan a learning society. Intisari yang kedua yang dapat kita simpulkan daripada ucap utama tadi iaitu antaranya lain, pelbagai kajian berasaskan idea baharu seperti Tiwet murid OKU, ekonomi, rimbagogi, pendidikan di pulau dengan melibatkan komuniti yang lebih besar selain daripada guru dan murid-murid, antara yang boleh terlibat dalam kajian tersebut ialah SISC plus JPN, institusi swasta ibu bapa dan juga masyarakat setempat. kemudian yang seterusnya iaitu idea baharu dalam penyelidikan pendidikan revolusi 4.0 yang mempunyai prospek yang besar adalah seperti kajian mengenai manfaat drone di dalam semua pengajaran dan pembelajaran. Kemudian uh, satu aspek yang penting dan menarik sekali iaitu uh, beliau menyatakan dan mencadangkan kepada pemimpin sekolah agar sekolah, agar Seorang guru melaksanakan penyelidikan tindakan sekurang-kurangnya satu kajian dalam setahun bagi menyemai budaya penyelidikan dalam kalangan pendidik sesuai dengan perkembangan teknologi masa kini. Hadirin yang dihormati sekalian, Alhamdulillah saya bagi pihak penganjur ingin merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada Dr. Nasaruddin bin Basar yang telah merungkai dan mengupas secara jelas idea baharu dalam penyelidikan wadah solusi dan uh, resolusi Semoga segala pandangan yang dicadangkan dan juga harapan yang diusulkan oleh Dr. Nasruddin dapat dimanfaatkan untuk pembangunan penyelidikan pendidikan guru di negara kita Tiba saatnya kita di penghujung, ya, saudara, tuan-tuan eh, dan puan-puan sekalian. Terima kasih atas perhatian dan kerjasama hadirin semua. Mohon maaf atas segala kekurangan. Semoga ilmu yang kita perolehi dapat memberi manfaat di masa yang akan datang. Harta semakin hari akan semakin habis. Tetapi ilmu semakin hari semakin bertambah. Hadirin, hadirat yang dihormati sekalian. Selesai sudah ucap utama pertama yang disampaikan oleh Dr Muhammad Nasiruddin bin Basar, Timbalan Rektor Pusat Perancangan Penyelidikan dan Inovasi Institut Pendidikan Guru Malaysia. Dengan itu saya menyerahkan semula majlis ini kepada Pengerusi Majlis Seminar Penyelidikan Pendidikan Peringkat Kebangsaan Zon Sabah tahun 2022. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada moderator atas pengendalian sesi ucap tamu satu. Juga setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada yang berusaha Dr. Muhammad Nasruddin bin Basar atas kesudian beliau menyampaikan ucap tamu dan menyerikan seminar pendidikan-pendidikan kali ini. Hadirin silang maya yang dihormati, Seminar penyelidikan pendidikan peringkat kebangsaan Zon Sabah tahun 2022 akan diteruskan lagi dengan pembentangan sesi selari satu. Semua pembentang dan para peserta diharap dapat bersedia di bilik-bilik pembentangan yang telah ditetapkan. Saya dengan ini menyerahkan kepada para moderator bagi menerlikan pembentangan sesi selari satu masing-masing. Akhirul kalam, saya memohon maaf atas segala kekhilafan tutur kata dan mutir bicara yang tidak disedari sepanjang menerlikan majlis ini. Sehingga bertemu lagi, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala. وبركاته